Kemiske grundstoffer. Indonesisk. Unsur kimia. Bahasa Indonesia. Ilt. Oksigen. Brint. Hidrogen. Helium. Helium. Kulstof. Karbon. Litium. Lithium. Natrium. Natrium. Kalium. Kalium. Kalsium. Kalsium. Jern. Besi. Nikkel. Nikel. Platin. Platina. Kobber. Tembaga. Sølv. Perak. Guld. Emas. Kviksølv. Raksa. Aluminium. Aluminium. Kvælstof. Nitrogen. Fosfor. Fosforus. Svovl. Belerang. Fluor. Fluorin. Klor. Klorin. Uran. Uranium. Bor. Boron. Glem ikke at abonnere på vores kanal. Jangan lupa subscribe channel kami.